Nak tubik lagi rumah mak betul. Lepas tu nak carilah seluar comel-comel nak pakai. Nak ternampuklah satu seluar ni. Seluar satu jenis dia fit tau. Jenis ketat sikit lah kalau pakai. Lepas tu kalau dulu kalau pakai seluar tu kita kena betul beki. Nak masuk kaki tu dia kena teguk-teguk orang yang pelatih panggil teguk. Lepas tu baru ni nak pakai masuk kaki straight lah. Tak ada ganggu lembok tu. Hello. Bezo tu. Lepas tu baju pun banyak longgar. Tak ada nimpin, tak ada nimpin lah tu. Baju pun banyak longgar. Keluar pun